Barisan Kepimpinan Gabungan Parti Sarawak GPS kenal hati budi dan mengambil peduli setiap masalah yang dihadapi rakyat. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kota Sentosa, Wilfred Yap Yau Sin berkata, kerajaan GPS di bawah pimpinan Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johariuddin Openg merupakan kerajaan yang kukuh dan stabil. Menurutnya, kerajaan Sarawak sentiasa mengambil berat terhadap kebajikan rakyat. Sebab kerajaan GPS ini memang sebuah kerajaan yang prihatin terhadap rakyat. Kerajaan GPS di bawah pimpinan Abang Joh ini memang dia tahu masalah dihadapi rakyat. Jadi penduduk dan rakyat tak perlu risau sebab kita ada sebuah kerajaan GPS yang baik, yang bagus, yang bervisi panjang. Dan kita kena terus sokong. Tambahnya, terdapat banyak program pembangunan yang sedang diusahakan kerajaan negeri. Kita kena bersatu padu di bawah GPS. Kerajaan GPS yang sedia ada di bawah kepimpinan Abang Johari, Premier kita. Dan kita boleh lihat rancangan-rancangan program-program yang telah pun disediakan. Abang Joh, dia selalu cakap, bukan cakap kosong. Beliau berkata demikian pada majlis ngiling tikai gawai Dayak 2022 di Kampung Stutong pada Sabtu.